السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد Terima kasih kepada semua penonton. Kita bersama sekali lagi di dalam sesi Tazkirah Asar di mana kita saling pesan berpesan di antara satu sama lain dengan kebaikan dan perkara-perkara yang bermanfaat. Moga-moga kita mendapatkan anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan limpahan pahala daripada Maha Pencipta. Pada hari ini kita ingin mengongsikan sesuatu perkara berkenaan dengan kasih sayang. Minggu lepas Ustaz Sofwan ada berkongsi sama berkenaan dengan perkara yang bertajuk marah kita bagaimana kita ingin mengawal kemarahan kita dan bagaimana apakah natijah daripada kemarahan tersebut dan kerugian yang kita dapat. jadi kita dah marah-marah kita cakap pasal kasih sayang pula. Apakah kesan kasih sayang di dalam Islam? Sesungguhnya kita mengetahui bahawasanya agama Islam itu adalah agama yang bersifat rahmah dan kasih sayang. Ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin. Yang bermaksud aku tidak utuskan kepada kamu wahai Muhammad kecuali rahmat bagi seluruh alam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diutuskan sebagai rahmat untuk sekalian alam dan sekalian makhluk di bumi ini. Dan diteruskan lagi dalam ayat yang lain, sesungguhnya Allah SWT berfirman, Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa untha, wa ja'alnakum syu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah SWT berfirman yang bermaksud, Wahai sekalian manusia, telah kami ciptakan kepada kamu berpasangan lelaki dan wanita, dan kami jadikan kamu di dalam kelompok dan kumpulan dalam di dalam kabilah, agar kamu saling kenal mengenali. Nah, ha, begitulah kita dapat memupukkan sifat kasih sayang dalam kita setelah kita mengenal antara satu sama yang lain. Dan ia juga bersangkut paut dengan keimanan kita, di mana keimanan itulah akan akan bertambah akan terbukti jelas dengan kita mencintai saudara kita yang lain. Allah SWT berfirman dalam surah Al-Balad ثُمَّ كَانَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ وَتَوَاصَوْا بِالْمَرْحَمَةِ Allah SWT menunjukkan, memberitahu bahawa berkenaan dengan perkara-perkara yang tidak dilakukan oleh orang-orang yang tidak beriman iaitu mereka tidak beriman minalladzina amanu mereka tidak beriman dan tidak berpesan-pesan dengan kesabaran dan tidak berpesan-pesan dengan berkasih sayang. Ha, jadi di sini Allah SWT mengaitkan keimanan seseorang itu dengan dia berpesan mengajak kepada kesabaran dan dia berpesan mengajak kepada kasih dan sayang. Ha, memang kasih sayang di dalam Islam itu tidak boleh kita pisahkan. Setiap syiar yang kita lakukan di dalam Islam, contohnya kita solat jemaah, kita apa ni menyambut kelahiran kita berkumpul beramai-ramai apa ni menunaikan solat hari raya dan sebagainya itu semua syiar-syiar yang ingin memupukkan kasih sayang di antara satu sama yang lain dalam hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bersabda la yu'minu hadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi Ha, Rasulullah sallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, tidak beriman ha, daripada kamu tidak beriman. Maksudnya tidak sempurna iman kamu sehinggalah ha, kamu mencintai, menyukai saudara kamu seperti mana kamu mencintai dan menyukai diri kamu sendiri. Ha. Kita nak men menyempurnakan keimanan kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita hendak memupukkan sifat kasih sayang di antara satu sama yang lain, kita hendaklah mengasihi saudara kita sebagaimana kita mengasihi diri kita sendiri. Kalau kita sukakan kebaikan pada diri kita, kita sukakan perkara-perkara yang baik berlaku pada diri kita ah ha, begitu juga kita inginkan kebaikan kepada saudara kita kepada yang lain juga kita inginkan saudara kita teman-teman kita orang lain juga mendapatkan kebaikan Seperti mana yang kita juga inginkan kebaikan ha, begitulah keimanan kita itu diukur kayu ukur kita keimanan kita diukur dengan kita Bagaimana kita menyukai, mencintai saudara kita yang lain Sebagaimana kita menyukai dan mencintai saudara, diri kita sendiri Dan di dalam kesan-kesan um, kasih sayang juga Ia juga um, boleh membuatkan diri kita itu menjadi pemaaf juga uh, Disebabkan kalau diri kita dah dipenuhi dengan kasih sayang di antara satu sama lain Mestilah kita mudah memaafkan saudara-saudara kita kita lihat junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang mengasihi semua umatnya. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu bukan hanya mengasihi, bahkan memaafkan sesiapa sahaja yang pernah melukai baginda, mencederakan baginda, pernah menyindir baginda, pernah mencela baginda dengan apa jua bentuk celaan dan sindiran. Kini dapat lihat jelas bagaimana Rasulullah SAW memaafkan mereka yang telah menyakiti baginda sewaktu di uh, Fatuhu Makkah, uh, di pembukaan kota Makkah di mana setelah Rasulullah SAW telah berjaya memasuki kota Makkah tanpa apa juga peperangan, tanpa apa juga pergaduhan maka mereka yang pernah memusuhi baginda, pernah menyakiti baginda berasa takut, eh macam mana ni sekarang? umat Islam dan tentera umat Islam dan juga Rasulullah telah masuk ke Mekah mereka pasti akan kata mereka ini mereka pasti akan menuntut bela mereka pasti akan membalas dendam dengan apa yang telah kita lakukan dahulu apa ni ketika waktu Rasulullah berada di Mekah dengan kita mencederakan baginda dan menyakiti baginda dan mencela baginda dengan bermacam-macam bentuk dan cara tetapi baginda Rasulullah SAW datang kepada mereka dan mengatakan idhhabu fa antum Pergilah kamu semua bebas. Tak ada rasa dendam, tak ada rasa apa jua nak sifat ingin membalas kepada mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memaafkan mereka dan mengatakan kamu semua bebas, kamu semua selamat. Ha, siapa yang masuk ke rumah Abu Sufyan selamat, siapa yang masuk ke rumah apa, orang Mekah yang lain pun selamat juga. Ha, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan sahaja memaafkan mereka, bahkan menjamin keselamatan mereka. Inilah sifat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang patut kita contohi, sifat kasih sayang yang juga membuatkan diri kita jadi baginda suka memaafkan orang lain, ha, senang dan mudah untuk memaafkan orang lain, tak simpan rasa dendam tak, simpan rasa iri hati nak melakukan apa jua perkara ke atas saudara mereka ataupun menyakiti mereka. Beginilah apa ni natijah-natijah uh, kasih sayang yang yang dapat kita raih dan perolehi. Terakhir sekali kita lihat bagaimana orang-orang beriman ini bila dia ada kasih sayang di antara satu sama yang lain. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam sebuah hadis, "Mathalul mu'minina fi tawadduhum wa tarahumhum wa ta'atufihim mathalil jasad idza ishtaka adwun tada'a sa'irul jasad bis wal humma ha. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah bersabda dalam sebuah hadis uh, mathalul mukminin ha. perumpamaan seorang mukmin bersama mukmin-mukmin yang lain ha. di dalam mereka menyayangi, di dalam mereka mengasihi, di dalam mereka mencintai, fitawaduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalil jasad bagaikan sebuah badan tubuh badan ha, nabi mengumpamakan kita ni jika kita berkasih sayang ni bagaikan sebuah tubuh badan kenapa iza ha, ishtakalahu adun kalau satu anggota badan kan merasa sakit ishtakalahu yang lain semua badan yang seluruh lain pun juga terasa sakit Ha, Ishtakalahul jasad yang lain tu badan berasa sakit juga kerana apa? Kerana satu anggota badan yang lain merasa sakit. kalau kita lihat kan, perumpamaan yang sangat indah yang ditunjukkan oleh yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sakit, sakit dekat tangan saja, tapi seluruh badan pun terasa sakitnya. Sakit dekat kaki saja, tapi seluruh badan rasa sakitnya. Kita sakit gigi kan? Ah ha, mesti antum semua pernah pernah sakit gigi sebelum ni sakit yang amat sangat bukan hanya sakit gigi tapi seluruh badan kita daripada hujung rambut sampai hujung kaki terasa sakitnya walaupun sakit yang asalnya daripada gigi kita yang sakit. Begitulah juga orang yang beriman. Ha, jika kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala jika kita berkasih sayang di antara satu sama yang lain kita akan merasakan kesusahan saudara kita seperti kesusahan diri kita sendiri kepayahan saudara kita seperti kepayahan diri kita sendiri. Kesakitan saudara kita seperti kesakitan diri kita sendiri. Begitulah sebuah jasad. Jika kalau satu anggota merasa sakit, seluruh anggota juga merasa sakit, juga merasa demam kerana kesakitan yang ada yang terkena pada anggota badan tersebut. Inilah perumpamaan orang-orang yang beriman. Ha, insya InsyaAllah sama-sama kita dapat mengambil faedah dan manfaat daripada kita um, berkasih sayang di antara satu sama yang lain. Moga-moga Allah SWT merahmati kita dan menambahkan sifat kasih sayang di dalam diri kita uh, di antara satu sama yang lain. InsyaAllah. Kita bertemu lagi di sesi-sesi sesi dan episod Tazkirah Asar yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sehingga jumpa lagi.